sini. Kanan lo kerja bagi gulanau. Ya apa? Benar ni. Ni tukang kubur ah. Rumahnya. Poklen saja. Berjual payah konek. Au, mencari rezeki lah be. Untuk beli lampu bawah. Jala. Je. Gulanau mu sampai je. Tapi julung gulanau. Je. Buka pintu je. Ya. Sampai kan tu je. Sampai kan je abah. Siap. Tu nak gulanau aja kau lihat. Gulanau tu be. Aku makai tadi sikit. Karing. Mudah je. Breng mata putih. Jangan badar tu seta. Kenti kiritku paling. Bah keluar teh. Dan bata. Sial. Teruk eh. Mengajar gulanau satu kayaknya.